Masa Halia update tutup. Kita nak blend. Okay. Nak blend dia 10 second. Hanya guna speed 6. Okay, seperti biasa kita akan scrape down dia sebab nanti nak tumis terus ke dalam ni. Yang paling best bila dah scrape down, kita masukkan minyak, kita nak tumis terus ke dalam. Okay, kita masukkan minyak terus. Okay. Lepas tu kita masukkan bawang. Bawang Holland. Okey, bila dah masuk semua ni nak menumis. Okey, kita tutup. Okey. Kita tumis 7 minit. Okey, kalau nak menumis macam biasa 120 reverse speed 1. Asam Jawa. Okay, bila dah letakkan bilis, letaklah semua perasa garam gula. Okay, tutup.